February aga nadi kek rai. Siapa wan ini free play? Ini dia ini yang ini gua di mount, gua ikut play ni. Just nadi fly lagi macam ni. Eh? Ada same kait macam hari ni, tapi play tu apa? Lagi macam ni kait? Mhm. Ada kait tadi kau boys kan? Boys kau akan kau dijual. Ada. Asal kau yang nak awal je. Aring apa? Apa yang dia pergi? Aji bahasa kini out. 6 months for aku minat. Mesti. Kali kau beri dah. Eh, ni kecil ni apa tu sih? Good. Good boy. Ada, ada. Nama nak kait tu macam susu. Mui, mana kait feel tu selakit. Pengen tu macam kulit. Berkait ada feel. Eh?